Rani tadi ni. Tapi itu mah sangat sih mah. Sabu kan. Lebi lagi. Tolong lebi. Tolong. Ya, tolong lebi. Ini kan mati sashi. Ya, jangan sih. Tahu ya tak boleh lele. Tak apa lebi. Dua lebi. Tapi tu mah. Kau ni ke? Ya. Atas apa? Nama ni lu cuy lah. Mati nama Nama lu ni kalau kayak namanya apa? Kalau semua tu sudah liru lu. nama liru. Sima nama nalo. Lấy cái gì mà lấy à? Cái cô khai nào thì mà bị lấy lại to màu đấy. Thì nó emergency này.